Kerajaan akan mengeluarkan kenyataan rasmi mini Kementerian Pembangunan Usahawan dan Koperasi MECD yang tidak lagi wujud ekoran pembentukan Kabinet baru Perdana Menteri Dato' Sri Najib Tun Razak. Tunggulah itu reaksi yang diberikan Tan Sri Muhyiddin Yassin apabila ditanya mengenai status jabatan dan agensi di bawah kementerian itu. Ketika mengumumkan barisan kabinet barunya pada Khamis lepas, Najib tidak menyebut mengenai MECD dalam senarai kementerian di bawah pentadbirannya dan kemudian mengeluarkan kenyataan bagi menjelaskan bahawa semua agensi di bawah MECD disusun semula dan diserapkan ke beberapa kementerian lain. Berikutan itu terdapat laporan kebimbangan beberapa pertubuhan bukan kerajaan seperti Badan Bertindak Perpaduan Melayu dan Dewan Perniagaan Melayu Malaysia mengenai nasib usahawan Bumiputera, memandangkan tidak ada lagi sebuah kementerian yang khusus bagi menjaga kepentingan mereka. Terdapat 11 agensi sebelum ini letakkan di bawah MECD yang termasuk MARA, Tabung Ekonomi Kumpulan Usahawan Niaga Tekun, Bank Pembangunan, Bank Rakyat, Suruhanjaya Koperasi Malaysia dan Lembaga Pembangunan Bandar UDA.